Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Guru 4 memilih tajuk Gerak Prihatin Banjir Marani Lindungi Nyawa Pelihara Alam sebagai topik untuk assignment kami pada kali ini. Tempat yang kami pilih ialah kubur panjang iaitu di Pendang Kedah dan tarikh tarikh yang, yang dilaksanakan adalah pada 12 hingga 14 November 2025. Berikut merupakan ahli kumpulan daripada kumpulan empat. Yang pertama ialah Encik Muhammad Yazid bin Abdul Hajiz yang kedua ialah Khairul Muhammad Akib bin Ilyas iaitu saya sendiri. Yang ketiga ialah Jesus Jacob. Yang keempat ialah Sharmila Sukumaran. Yang kelima ialah Wan Lizawati bin Wan Salim. Dan yang ke yang terakhir ialah Nur Nurul Aini. Banjir merupakan salah satu bencana alam yang sering melanda kawasan luar bandar khususnya kubur panjang pendang Kedah. Masalah ini memberi kesan langsung kepada keselamatan penduduk, harta benda serta kesejahteraan kehidupan seharian masyarakat. Sehubungan itu, projek gerak prihatin banjir madani lindungi nyawa pelihara alam dilaksanakan sebagai satu inisiatif komuniti bagi meningkatkan tahap kesedaran kesiapan dan tindakan pencegahan bencana banjir secara kolektif fasa perancangan iaitu pemerhatian fasa perancangan dimulakan dengan pemerhatian awal di kawasan terlibat bagi mengenal pasti punca utama masalah banjir yang sering berlaku pemerhatian ini dijalankan melalui lawatan tapak perbincangan dan perbincangan bersama penduduk setempat hasil pemerhatian mendapati bahawa isu utama yang menyumbang kepada risiko banjir di kawasan tersebut Isu pertama isu ialah pertama kelemahan infrastruktur, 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 infrastruktur saliran di kawasan kubu panjang. Sistem saliran dan tidak diselenggara dengan, dengan baik dan tersumbat akibat dan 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 sisa pepejal dan mendapat lumput. Kedan ini mengganggu aliran air dan, dan meningkatkan risiko banjir dan meningkatkan risiko Oleh itu, masalah ini memerlukan tindakan fizikal dan intervensi Isu pertama ialah kelemahan infrastruktur saliran di Isu kedua ialah jurang pengetahuan dalam kalangan penduduk mengenai pengurusan risiko banjir. Sebahagian penduduk kurang pendedahan tentang langkah keselamatan, persediaan awal dan tindakan semasa kecemasan. Keadaan ini menyebabkan penduduk kurang bersedia dan terlalu bergantung kepada bantuan luar apabila banjir berlaku. Isu ketiga ialah ketiadaan pelan kecemasan komuniti yang jelas dan tersusun. Penduduk tidak mempunyai panduan, khususnya mengenai peranan masing-masing semasa bencana. Keadaan ini menyukarkan proses pemindahan, penyampaian maklumat dan pelarasan bantuan ketika kecemasan. Rajah ini menunjukkan aliran pelaksanaan projek komuniti. Pertama, pengenalpastian isu komuniti iaitu banjir kilat dan saliran tersumbat. Seterusnya, pemahatian lapangan dan analisis keperluan dilakukan di zon A dan B termasuk jurang pengetahuan penduduk. Berdasarkan dapatan tersebut, perancangan projek dibuat berteraskan nilai Malaysia Madani. Projek dilaksanakan selama tiga hari melibatkan literasi bencana, gotong royong saliran dan simulasi kecemasan. Akhir sekali, Penilaian impak dan refleksi dijalankan untuk menilai kesejahteraan komuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Yazid bin Abdul Aziz. Saya akan menerangkan mengenai fasa pelaksanaan projek yang telah dijalankan. Fasa pelaksanaan projek ini berlangsung selama 3 hari dan melibatkan pelbagai aktiviti yang merangkumi pendidikan, intervensi fizikal serta simulasi bencana. Pendekatan ini dilaksanakan bagi memastikan penduduk bukan sahaja menerima maklumat secara teori, malah terlibat secara aktif dalam usaha pencegahan serta kesiapsiagaan menghadapi banjir. Pada hari pertama, projek ini memberi fokus kepada literasi bencana banjir melalui sesi penerangan dan perbincangan bersama penduduk. Dalam sesi ini, penduduk telah didedahkan kepada asas pengurusan bencana, langkah-langkah keselamatan diri dan keluarga serta kepentingan ke kesiapsiagaan awal sebelum berlakunya banjir. Sesi ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran dan kefahaman penduduk terhadap risiko banjir yang dihadapi, sekaligus membina sikap lebih peka dan bersedia dalam menghadapi sebarang kemungkinan. Seterusnya, pada hari kedua, aktiviti gotong-royong telah dilaksanakan dengan memberi tumpuan kepada pembersihan saliran yang tersumbat. Aktiviti ini di dijalankan bersama penduduk setempat bagi memastikan penglibatan komuniti secara langsung dalam usaha pencegahan banjir. Melalui intervensi fizikal ini, uh, aliran dapat dilancarkan sekaligus mengurangkan risiko berlakunya banjir di kawasan terlibat. Akhir sekali, pada hari ketiga, projek ini melibatkan simulasi tindak balas kecemasan bagi memberi gambaran sebenar kepada penduduk tentang tindakan yang perlu diambil semasa bencana banjir berlaku. Simulasi ini dilaksanakan bagi menguji tahap kefahaman dan kesiapsiagaan penduduk dalam situasi kecemasan sebenar. Aktiviti ini kemudiannya diakhiri dengan sesi penilaian maklum balas serta penutup program sebagai mengukuhkan kepada pembelajaran yang telah dilaksanakan sepanjang projek ini. Jose Sanaleki Jacob akan membentangkan apakah terjadi selepas fasa pelaksanaan iaitu selepas fasa pelaksanaan projek penilaian dilakukan bagi menilai keberkesanan aktiviti yang dijalankan dari aspek fizikal dan bukan fizikal seperti penilaian ini penting untuk memastikan objektif projek benar-benar memberi impak kepada komuniti sasaran. Seterusnya, penilaian impak saliran iaitu hasil penilaian menunjukkan keadaan saliran menjadi lebih bersih dan aliran bertambah lancar, risiko genangan air dapat dikurangkan terutama ketika hujan lebat. Kadar persekitaran lebih bersih turun menyumbang kepada kesedaran komuniti setempat. Tanda tindakan komiti iaitu projek ini turut menggalakkan penduduk untuk mengambil tindakan secara berterusan kolektif melalui kerjasama komuniti. Penduduk digalakkan untuk saling bekerjasama dalam pemantauan aliran dan kebersiapan untuk menghadapi bencana pada masa akan yang datang. Secara keseluruhan, projek ini bukan sahaja memberi kesan kepada persekitaran tetapi juga berpotensi untuk membina komuniti yang lebih berdaya tahan dalam jangka masa yang panjang. Impak jangka masa pendek dalam jangka masa pendek, projek ini telah berjaya meningkatkan kesedaran penduduk mengenai risiko banjir serta kepentingan langkah pencegahan awal. Selain itu, tindakan fizikal yang dijalankan dapat memberi kesan serta merta terhadap keadaan persekitaran, sekaligus menunjukkan keberkesanan usaha yang dilaksanakan. Impak jangka masa panjang pula adalah projek ini diharapkan dapat membentuk sikap yang bertanggungjawab dalam kalangan penduduk serta menggalakkan amalan pencegahan banjir serta secara berterusan. Kesedaran yang dibina melalui projek ini mampu meningkatkan daya tahan komuniti terhadap bencana, menjadikan masyarakat lebih bersedia dan berdaya saing dalam menghadapi cabaran alam sekitar. Berapa cabaran utama telah dikenal pasti? Antaranya ialah cuaca yang tidak menentu, yang sedikit sebanyak menjejaskan kelancaran aktiviti. Selain itu juga, kehadiran peserta yang tidak konsisten serta kekurangan peralatan gotong-royong turut memberikan kesan kepada kekesanan program ini. Isu lain yang timbul ialah termasuk keselamatan peserta antara pelbagai pihak yang memerlukan perhatian yang khusus bagi memastikan projek ini berjalan dengan lancar. Penyelesaian bagi cabaran ini adalah kita telah mengambil beberapa langkah yang pertama adalah perancangan alternatif yang disediakan untuk menyesuaikan aktiviti dengan keadaan semasa. Yang kedua pula adalah pembahagian tugas. Diperjelaskan agar setiap peserta memahami peranan masing-masing. Yang ketiga adalah langkah keselamatan diketik beratkan bagi melindungi semua pihak yang terlibat. Dan akhir sekali adalah kerjasama erat antara pelajar, penduduk dan pihak berkaitan menjadikan faktor utama untuk memastikan kelancaran pelaksanaan projek ini. Salam sejahtera. Nama saya Sharmila. Seterusnya, saya akan menerangkan perbelanjaan projek dan cadangan penambahbaikan. Pengurusan kewangan projek ini dilaksanakan secara berhemat dan telus dengan perbelanjaan tertumpu kepada keperluan utama seperti peralatan, bahan pembersihan dan logistik. Setiap perbelanjaan direkodkan dengan teratur sebagai bukti ketulusan projek. Bagi penambahbaikan projek ini, dicadangkan melibatkan lebih banyak agensi dilaksanakan secara berkala serta disertakan latihan simulasi bencana bagi meningkatkan keberkesanan pada masa hadapan. Pelaksanaan projek ini memberi pengalaman pembelajaran bermakna kepada ahli kumpulan dalam memahami realiti kerja komuniti. Interaksi secara langsung dengan penduduk meningkatkan empati, kemahiran komunikasi dan kerjasama berpasukan. Projek ini turut mengaplikasikan nilai Malaysia Madani seperti ikhsan hormat kesejahteraan dan kemampanan melalui keprihatin terhadap keselamatan penduduk serta usaha menjaga alam sekitar. Kesimpulannya, projek Gerak Prihatin Banjir Madani telah berjaya meningkatkan tahap kesiapsiagaan dan kesedaran komuniti terhadap risiko banjir. Kerjasama antara pelajar dan komuniti membuktikan bahawa pembangunan komuniti yang berkesan memerlukan pelibatan aktif semua pihak. Terima kasih dengan ini pembantangan kumpulan kami berakhir.